sembilan petua. Soalan saya nombor 4. Tuan Yang Petua, untuk maklumat ahli yang berhormat, Plan Strategik Pengajian Tinggi Negara atau PSPTN telah menetapkan sasaran pada tahun 2020 sekurang-kurangnya 3 IPT diiktiraf di antara 100 universiti dan sebuah IPT antara 50 universiti terkemuka dunia. Lanjutan daripada itu, Kementerian sentiasa memberi galakan kepada IPTA untuk mencapai sasaran yang ditetapkan ini. Usaha-usaha yang dijalankan untuk meningkatkan ranking termasuklah meningkatkan penerbitan dalam jurnal berimpak tinggi, menambah bilangan pensyarah PhD, membawa masuk pensyarah luar yang berkaliber dalam penyelidikan, mempertingkatkan hasil penyelidikan dan pengkomersialan serta memperkukuhkan jaringan di peringkat antarabangsa. Di bawah plan tindakan PSPTN, Kementerian sedang melaksanakan 23 projek agenda kritikal yang mana sebahagian daripadanya adalah secara langsung bertujuan untuk memperkasakan universiti tempatan, khususnya IPTA untuk bersaing di persada antarabangsa. Di antaranya ialah My Brain 15, pengajaran dan pembelajaran, penyelidikan dan pembangunan serta pengantarabangsaan. Salah satu projek agenda kritikal bagi memperkasakan pengajian tinggi di persada dunia ialah dengan melaksanakan program APEX atau Accelerator Program for Excellence. Program APEX diwujudkan bagi meningkatkan keupayaan dan kecemerlangan institusi pengajian tinggi Malaysia supaya standing dengan universiti terkemuka dunia. Sekian. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih, Ketua. Dalam masa kita mencuba untuk membaiki rating kita yang telah merosot sekian teruk beberapa tahun kebelakangan ini, ada lagi satu isu yang agak setimpal untuk kita beri perhatian di peringkat pengajian tinggi, iaitu apabila tujuan kita untuk mendapatkan perhatian atau peminat pelajar-pelajar asing untuk melanjutkan pelajaran ke dalam negara kita. Ini antara fokus rancangan Malaysia ke-10 yang telah dibentangkan untuk menarik minat daripada pelajar asing untuk belajar ke negara kita. Kita berhadapan dengan masalah mengukur pengantaraan atau tentara di antara pelajar asing dengan pelajar tempatan. Sebagai contoh, kita pernah katakan Certificado de Ensino Medio Brazil adalah sama taranya dengan kelulusan SPM dan Certification of Education VCE di Australia sebagai setara dengan STPM untuk kemasukan dalam universiti tempatan kita. Adakah kita mengeluarkan satu ukuran ataupun penarafan yang sama untuk juga mengukur berapakah nilai tara antara kelulusan universiti tempatan kita diukur dengan kelulusan universiti luar, di mana pelajar-pelajar kita yang telah pulang ke negara kita untuk diberi ganjaran atau diberi tawaran untuk berkhidmat sama ada dalam kerajaan atau swasta diukur taranya dengan graduan tempatan. Ini penting kerana kita lihat perspektif mengatakan kita mengutamakan pelajar-pelajar yang mendapat kelulusan luar negara, dan kita tengok berpuluh ribu graduan tempatan menganggur disebabkan tidak ada satu ukuran atau penarafan yang boleh mengatakan satu nilai untuk memberi mereka rating supaya mereka juga diberi peluang yang sama untuk mendapat peluang pekerjaan. Terima kasih. Tuan Yang Dipertua, untuk maklumat ahli yang berhormat, memanglah Kementerian berusaha kuat untuk melakukan pengukuran sijil-sijil ataupun degree yang kita dapati. Dan ini memang kita boleh dibahagikan kepada dua. Satu ialah pelajar dari antarabangsa dan juga pelajar dari tempatan. Memang kita selalu gunakan cara supaya dia dapat dilakukan berperingkat, dan kita memang menggunakan cara antarabangsa, dan kita tidak hadapi apa masalah untuk menilai ataupun untuk membanding nilai degree yang dihasilkan oleh
universiti tempatan dan juga universiti di luar. Itulah salah satu cadangan atau rancangan kita supaya kita dapat mengantarabangsakan universiti-universiti tempatan di negara kita. Jadi kita tak payah bimbang, sebab kalau kita lihat universiti pelajar-pelajar yang kita hasilkan, memang kita sangat mementingkan kualiti. Dan juga kalau kita lihat yang sekarang kita yang ambil perhatian, memanglah kita pun tahu kementerian memang sangat transparent dari segi pengukuran kualiti universiti di Malaysia. Dan juga kita haraplah cadangan-cadangan yang baik ataupun dari antarabangsa ataupun dari akademik dapat membangunkan lagi keadaan pengajian tinggi di Malaysia. Sekian. That's it. Jempol.